berjasa untuk negara. Tidak kira kaum dan agama, waktu aman atau bahaya. Di mana jua adanya sengsara, di sana ada kita. Di darat dan laut kita bersedia, walaupun diancam bahaya. Bulan sabit merah gerakan sedunia, membantu semua yang menderita. Badan sukarela berkhidmat dengan tabah dan bersemangat. Kepada Dewi Yang Maha Mulia, Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong dan pemerintah-pemerintah di negara kami berdasarkan prinsip-prinsip hukum negara, bahawa kami berikrar akan sentiasa patuh kepada perlembagaan dan undang-undang serta arahan persatuan walau di mana kami berada, bahawa kami berikrar akan sentiasa memberi ikhmat sukarela kami kepada mereka yang sakit dan menderita di waktu aman atau bencana. Berdasarkan prinsip bulan sabit merah seperti berikut: kemanusiaan, kesesamaan, keberkecualian, kebebasan, ikhmat sukarela, ketunggalan dan kesejahteraan. Sekian. Assalamualaikum dan selamat sejahtera Yang Berusaha Pengetua SMK Soal 1, Cik Suzana Kumaria binti Zainal Abidin, Yang Dihormati Penolong Kanan Co-Curriculum, Cik Musi Lin, Barisan Pentadbir, Guru-guru serta pelajar yang dikasihi. Saya Puan Hirwani binti Nik Ibrahim selaku Guru Penasihat Unit Berunifom Bulan Sabit Merah Malaysia SMK Soal 1 akan memberi sedikit ucapan bersempena dengan pimpunan bulanan Co-Curriculum untuk bulan Julai. Para pelajar sekalian, pergerakan BSMM diartikan sebagai pergerakan sukarela yang tiada apa-apa kepentingan, bukan bersifat keuntungan dan sangat dekat dengan kerja-kerja sukarelawan seperti membantu mereka yang memerlukan, antaranya apabila berlaku bencana alam, kemalangan, kerja-kerja kebajikan dan banyak lagi. Badan ini ditubuhkan pada tahun 1948 dan telah diiktiraf oleh Kerajaan Malaysia pada tahun 1957. Pada tahun ini, ahli BSMM seramai 150 orang murid dan 10 orang guru sesi pagi dan sesi petang. Antara pencapaian atau penglibatan ahli-ahli BSMM yang amat dibanggakan ialah mereka menyertai kem kenaikan pangkat dan seramai 4 orang telah berjaya memperoleh pangkat pada tahun 2020 sebelum negara dilanda COVID-19. Selain itu, ahli BSMM juga menyertai kursus pertolongan cemas yang dianjurkan sama ada di dalam atau di luar kawasan sekolah. Memandangkan banyak aktiviti yang tidak dapat dijalankan secara fizikal sepanjang 2020 dan 2021 disebabkan oleh pandemik yang melanda dunia, ahli-ahli BSMM tetap aktif menyertai program-program serta aktiviti di atas talian yang dianjurkan oleh pelbagai badan seperti perjumpaan ahli-ahli di peringkat kebangsaan, pertandingan-pertandingan serta ceramah dan bengkel. Sebagaimana kita ketahui, khidmat ahli BSMM sangat diperlukan di sekolah, terutamanya semasa hari sukan. Saya amat berterima kasih kepada ahli-ahli BSMM yang komited dan bersungguh-sungguh dalam menjalankan tugas walaupun di bawah terik matahari dengan menggunakan kudrat yang ada demi tugas. Saya juga mengalu-alukan lebih ramai ahli untuk menyertai pada sukarelawan ini. Matlamat utama persatuan ini ditubuhkan untuk melatih generasi muda bagi melahirkan individu yang berpotensi dari segi fizikal, intelek, sosial, rohani dan tanggungjawab terhadap masyarakat, agama, negara dan bangsa. Akhir kata, selamat maju jaya, stay safe, kita jaga.